Jangan sampai pecah kepala, ya? Zero spot! Awak tu yang kena berhati-hati. Breaker Rock! Pecing! Pola! Serangan dia kali ini tentu akan berkesan. Impact Hit! Hantarlah berapa banyak. Stego, pergi serang. Bella. Dimensi evolusi dibuka. Keluarlah, Stego. Blader Storm, bertukar sekarang. Percepatkan evolusi. Bella. Apa? Bella, apa? Bella. Untuk menang perlawanan, perlukan kemampuan bukan cakap kosong. Peci! Tracy! Tolonglah! Awak berdua perlu bertahan! Tengok! Bola! Berhati-hati! Tak kena mereka! Dia dah salah serang! Kenapa dengan mereka? Tak nampak ke? Sebenarnya mereka berdua jadi macam ni di atas bantuan dari Para. Mana pula Para tu dah pergi? Sekarang masanya. Serang! Tak guna. Kalah lagi. Masa untuk uruskan awak pula. Lagi. Ada sesiapa nampak Para tak? Kenapa ni Para? Kenapa awak nampak tak gembira? Saya dah faham. Pasal cermin tu kan? Tengok ni, Para. Allah. Apa kata kalau awak cuba kamera saya ni? Allah. Tang, tang, tang. Allah. Sudahlah tu. Janganlah sedih lagi. Tengoklah. Sedarakan gambar awak ke dalam telefon saya ni. Allah. Walaupun awak dah tak ada cermin, tapi awak masih boleh tengok muka awak kat sini. Allah. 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 Awak ni. Carol, Para ni macam nak ikut awak je. Nak ikut saya ke? Aula, aula, aula. Baguslah tu. Pergilah, buat kerja awak. Aula. Aula. Para, dan dasar ketiga. Kereta awak dah boleh naik taraf. Prinses saya dah naik taraf. Richie, saya nak abadikan kejayaan kami ni. Boleh tolong dekatkan gambar kami? Satu, dua, tiga. Senyum!
ada banyak lagi episod dalam channel YouTube kami. Type Dino Trainers dan tekan butang subscribe.